Sempena meraikan sambutan Hari Kebangsaan 2019, 13 pegawai dan anggota Angkatan Pertahanan Awam Malaysia APM Kedah dan Kerajaan Negeri Kedah akan menawan Gurun Annapurna di Nepal bagi mengibarkan Jalur Gemilang. Ekspedisi yang akan bermula pada 24 Ogos hingga 6 September ini bakal mendapat pengiktirafan daripada Malaysia Book of Records apabila bendera Jalur Gemilang berukuran 85 meter kali 130 meter akan dipacakkan di atas gunung tersebut pada 31 Ogos nanti. Pengarah APM Kedah merangkap Ketua Misi Lieutenant Colonel Awang Iskandar Ampuan Yaakob berkata, turut diadakan aktiviti komuniti di mana peserta akan pergi ke 3 buah sekolah di kawasan tersebut untuk memberi sumbangan kelengkapan sekolah kepada kira-kira 150 pelajar. Misi ini adalah untuk untuk memaklumkan kepada pesanda dunia bahawa negeri Kedah ada di Annapurna ataupun di mana-mana, begitu juga dengan bendera Malaysia. Tujuan kita untuk menyemarakkan, tak ada lain, tak ada bukan, untuk menyemarakkan semangat menyambut Hari Kebangsaan, iaitu setiap 31 Ogos setiap tahun, supaya generasi kita, anak-anak muda kita, supaya mereka faham bahawa arti ini adalah salah satu perjuangan untuk mengisi ruang kemerdekaan tersebut. Beliau berkata bagi menjayakan misi tersebut, latihan dari segi pengukuhan fizikal dan mental telah mula dijalankan sejak 2 bulan yang lalu. Lieutenant Colonel Awang Iskandar bercakap kepada RTM pada majlis pelancaran kempen Kibarkan Jalur Gemilang peringkat negeri Kedah di Alostar. Pada majlis itu, Menteri Besar Kedah Dato' Sri Mukris Tun Mahathir turut menyerahkan Jalur Gemilang kepada peserta misi pendakian APM dan Kerajaan Negeri Kedah ke Gunung Annapurna. Pada majlis ini juga, Kerajaan Negeri mengambil peluang untuk memberikan sokongan moral menerusi penyerahan bendera Jalur Gemilang kepada pasukan ekspedisi mendaki Gunung Annapurna di Nepal yang melibatkan anggota Angkatan Pertahanan Awam Negeri Kedah dan juga Majlis Sukan Negeri Kedah yang bermula 24 Ogos hingga 6 September 2019. Syabas dan tahniah atas usaha dan kesungguhan yang ditunjukkan oleh peserta ekspedisi. RTM dan Radio Malaysia Kedah FM dilantik sebagai penyiar rasmi bagi misi pendakian APM bersama Kerajaan Negeri Kedah sempena Hari Kebangsaan ke-62 peringkat Negeri Kedah kali ini.